Depan tu, bang. Kau tak boleh lagi depan. InsyaAllah. You, you lah abang kat Pak suruh cepat kasih kahwin. Dia abang dah. You tahu lah Pak you tu. Dia nak juga kahwin dengan ramai-ramai. Itulah. Pak memang kalut. Assalamualaikum. Siapa? Anak baru servis ke? Tuan nak jual kafe. Ni pakai kopiah sahabat macam pecah. Macam. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Eh, salah lah. Dari pejabat agama. Kita ada terima aduan berlaku nak hawat dalam bilik. Eh, mana ada kami dua orang je kat sini? Teh. Ada, ada, ada. Saya yang buat laporan itu. Mereka ni manusia. Kita cari, kita cari. Okey, periksa. Tak ada lah, tak ada kenal ni. Ada ni, ada. Kamu dua orang, duduk. Duduk, duduk. Ya. Cari, cari. Ada jumpa kan? Ada sini. Apa? Waalaikumsalam. Nano. Oh, Mami. Apa hal? Nano. Ya. Apa? Apa cerita? Cerita banyaklah Nano je tak sedar. Sedar macam mana? Ni. Ya. Rumah Nano. Depa semua dah di dalam lah. Cik dengar kata kan, dalam rumah Nano lah ni ada bodyguard jantan duk main acilut dengan anak Nano. Bodyguard? Dah jadi ubat gegat. Awak, pasal apa? Nano tau, cik bukan cakap merepek tau. Tapi satu tanjung duk cerita kan, dalam rumah Nano lah ni ada jantan-jantan duk main acilut. Cik duk belakang pun cik nampak dia pun main belakang sedai-dai tu. Oh, Nano patut buat sikit anak-anak cakap boleh berdua anak. Allah, depa tu dah bertunang. Sikit hari lagi depa nak kahwin. Yang kita duduk mengeliat, menyebok tu pasal apa? Ano
nak habak mai kan. Bertunang tu Nana bukan lesen untuk berdating dalam rumah. Depa bukan muhrim, depa baru engineer. Patutnya Nana kawal depa. Jangan bagi bertentang mata lagu kita ada bertentang mata lah. Sampai depa kahwin. Ha. Tau, cik pun kecil hati tau pasal cik dengar Allah ni kan Nana duk menghurat sama Mumtaz, Mumtaz. Dayang hang duk sakit hati, aku nak menikah dengan Mumtaz ni. Pasal apa? Cik peluat dulu kata nak kahwin dengan cik. Tau-tau pula tiga orang ikut anak dah orang-orang lain. Tak mau minum kopi rumah Nana, Nana tak ada orang lain. Haa, nah, Nana pun tak semawa. Tak semawa. Tak semawa. Jalan bang. Tak apalah. Ya, ya, ya. No, kan? Kalau buat sombong lagu tu kan, makin manis lesu pipit. Balik dululah. No. Macam ni punya makhluk pun ada dalam dunia ni. Semua dah ambil apa kan? Ha. Terima kasih banyak. Oh, sama-sama. Ya. Ni Akbar. Ya. Zul tak main malam ni. Hang tolong bagi tahu Kak Zul. Mulai daripada malam ni, hampa jangan masuk rumah aku. Pasal apa? Selagi hampa belum kahwin. Tak apa. Kalau tak boleh main rumah, tak apa. Kita jumpa kat luar. Pantai ke? Lagi romantik lagi. Ni. Bukan takat rumah saja, di mana juga hampa tak boleh jumpa. Kalau lagu tu pak kahwin kalau kami tak cepat. Kata. Depa kata tak baik tau tampak kepala. Oh, depa kata tak baik. Kan dia tampak kepala tu pun macam-macam jadi gumbal. Tambah keluar aku biang. Apa akan jadi? Tak adil lah pak. Kalau depa tak boleh jumpa, mampak pun tak boleh jumpa dengan Mami Mumtaz. Aku juga tak akan jumpa Mami Mumtaz selagi aku tak kahwin. Pak, pak tak boleh buat macam ni, pak. Kami semua dah besar, kami ada hak. Kami boleh fikir atau ada hak. Aku tak bagi sebelah hak. Ini bawa betul. Ini dipanggil adil dan tak sama. Akbar, wang RM50,000 mesti ada dalam saving account. Dan RM10,000 wang hantaran. Kalau tak ada, hampa tak boleh kahwin dengan anak aku. Ah, tak apa. Lani juga saya banyak. Berapa? Lani saya banyak. Tok saya ada berapa? Sudah. Jom. Jom. Kita balik. Oh. Kita balik. Oh. Tak balik. Ni, hang balik apa? Hang jalan kaki lah balik. Sudah. Jom. Mai. Sudah. Jangan pisahkan Cik dan Karunisa. Tuhan tolonglah. Zul, ada beritahu. Amboi mak you ni cute lah. Tak cute-cute ke awak nak ajak cik nak jumpa tangi. Jom lah jumpa kat pekan ni. Pada-pada hitam muka cik tau. Eh, hitam tu hitam manis. Lagi Nana suka. Apa ni? Cuba tengok. Tempat peninggalan sejarah macam ni. Tak jaga, tak maintain. Sampah sarap merata. Eh, you mai sini nak cerita pasal sejarah ke? Nak mai buat sampah ke? Ataupun nak bincang pasal problem kita ni? Problem apa? Problem apa? Kalau kemarin pak jemput tak mai. Mumtaz tahu tak? Mulai sekarang, kita tak boleh jumpa macam dulu. Habis kalau tak boleh jumpa, buat apa mai sini? Hang tahu tak? Mami J tu dah syok kat aku. Ha.
Hang dah buat jual mahal, dia kebas kuat atas, baru hang tahu. Oh, Mami J, ni apa Nana cakap ni? Tak, ini semua mulut Mami J juga. Tapi Nana dah buat peraturan baru. Mulai hari ini, mereka tak boleh jumpa selagi mereka tak kahwin. Tapi kita bolehlah jumpa seorang tu. Wah ni Nana, cik tak masa lagi kahwin tau. Dah tu kalau tak boleh jumpa Nana, jom kita kahwin cepat sikit. Hei, bukan senang. Nana nak tengok dulu yang bakal nak jadi menantu Nana tu, adakah mereka betul-betul berdikari dan seriuskah mereka mahu kat anak Nana? Berdikari-berdikari lah juga Nana. Tapi cik ni kan dah lama jadi anda tu. Macam mana ni? Kita dah tak boleh jumpa dah tau. Cepatlah masuk Minang. Iyalah, memanglah baby boy nak masuk Minang. Nama pun pula Minang. Tapi baby boy dah fikir mana nak cekau RM50,000. Dahlah bisnes dah tak ada. Jangan kata bisnes, bisnes kad pun dah habis. Jom lainlah. Bro, tengok ni. RM50 pun tak ada. Kau nak tunggu sampai kutip RM50,000. 10 tahun daripada sekarang pun, mungkin tak kahwin lagi. 10 tahun nak kena tunggu. Tak payah, tak sangkut. Jangan orang lain. Ini, perempuan jangan kalutlah. Tolonglah jangan kalut. Aku tak ada idea kau. Ha, ni, tolonglah bagi my space sikit ni. Nak cari idea ni. Ani dah ambil minta idea sekali. Ni boleh tahan ni, loai buruk kan ni? Dah, lah ni. Pasal RM50,000 tu, tak usah duk fikir dulu. Kita kena fikir macam mana kita nak keluar jumpa hari lagi. Kantoi lah aku nanti mampoi. Hantu sudut melipet.
bagai kenangan bila ku pergi nanti. Jika diizinkan hilahi, takutkan sedang kembali melenyapkan segala rindu di hati. Hanya Tuhan sahaja yang maha mengetahui bagaimana pilunya hati ini meninggalkan kau sendiri dengan perpisahan ini. Tuhan sahaja yang maha mengetahui. Balik-balik muka hang, balik-balik muka hang. Awal, kat ofis ada kerja? Bukan, bos. Lah ni, kalau saya duduk kat ofis lama-lama pun, boleh jadi gila, bos. Eh, hang ingat ofis aku tu, ofis orang gila? Bukan, bos. Bisnes saja. Bos, ofis tu langsung tak masuk, bos. Eh, hang mana tahu apa? Akulah ni tengah pening ni, nak pecah pasal kahwin je. Adakah Nana minta aku RM50,000? Mana aku nak cekau? Eh, jam dulu. Lah ni dalam akaun kita berapa duit dah? Alah, bos. Segan lah, abang, bos. Malu kat orang luar dengar. Eh, janganlah bagi mereka dengar. Bagi aku je dengar. RM50. Bos, 3 bulan bos tak bayar gaji saya, bos. Ni, bos. Relax, bos. Jangan susah hati. Lah ni, saya ada satu idea. Apa dia? Bos, pi jumpa Nana. Pinjam kat dia RM50,000, lepas tu bayarlah balik. Nana takkan tak boleh bagi, bos. Orang kaya Tanjung, kedai bersepah, rumah besar, kereta besar. Lepas tu, oh, bayarlah balik. Jangan lupa, minta gaji saya sekali lah. Ha, itu je lah, hang tahu. Ha? Hang ingat senang-senang aku nak katuk Nana ke? Nana tu nak katuk aku lagi adalah. Ni, Lani yang terbaru. Dia tak bagi aku main rumah, jumpa anak dia. My baby girl, dok. Penin, penin. Apa, bos? Kau nak sedih-sedih, bos? Bos kan Tera? Lah ni, buat menyamak je lah. Apa menyamak-menyamak? Hang ingat aku orang menyamak ke? Adik, mari. Adik, cepat panggil kakak, mari. Bapa, bapa ada rumah? Ya, ya, ya. Kami jual karpet juga. Kasih cantik rumah. Kak! Kak! Ada orang mai! Awat! Ayo! Ayo, ayo! Deko, baik. Kuch nahi chahiye na. Please, please. Acoh, tangga ci banyak comel. Macam itu bulan. Banyak senang hati, baik tengok. Baik, mas salam sikit boleh? Ni, gari mata nak, ni gari mata nak. Agis, suruh ni. Wak, wak. Bapa ada rumah kah? Kami ada jual kape juga. Pak ada rumah. Silalah masuk. Silalah. Oh, ada apa ni? Assalamualaikum, Nana. Namaste. Waalaikumsalam. Nana, ni kau. Kawan saya, Bai Mandai. Kau ilhamku. Ha, ini pun saya punya kawan, Bai Basikal. Oh, jual kapet. Ah. Ay, mukanya perasaan macam aku pernah nampak. Nih, nampak dia masuk dalam. Masuk dalam, aku kata. Masuk dalam. Alah, biasalah itu, Nana. Dalam ini world, ada 7 wonderful faces in the world. Oh, 7?
Ni, kalau ada satu macam ni pun dah melingkuk dah. Nana, apa kata kita semua masuk dalam rumah? Boleh kami tunjuk macam-macam karpet ada juga. Kalau dah jual karpet, tak payah masuk dalam. Kat luar pun dah cukup. Tak boleh, Nana. Tambah masuk dalam, mau tengok itu color, mau kasih matching, kasih cantik. Ya. Oh, bukan itu saja. Lagi dalam tengok color semua pun betul-betul tak ada matching tu. Kuning, tai cicat, bola snooker, pink kara. Tak ada matching. Tak ada matching. Eh, kalau aku matching hang dengan Khairul Nisa apa macam? Good idea. Matching. Hey. Matching. Ah, ni. 30 tahun dulu aku dah nak buat kerja ni tau kah. Ni sebelum aku buat kelab senapang gajah, lagi baik yang belah bah. Oh, ada belah gajah. Very 1000 apologies Nana. Oh, ni Nana, bagi balik trofi tu. Nak. Ni dah nak fikir ansuran mudah lah. Sudah. Dekat Hindu Putra yang hamba nak jual. Hari demi hari ku nanti dan ku nanti cahaya yang akan menerangi. Bila kan ku pandang alam maya ini dalam gelap ku rasa hadirannya. Mungkinkah di suatu hari nanti akan dapat aku temui segala apa yang ku cita-citakan selama ini. Okay, thank you. We will be back 5 minutes time, ya? Izzat. Saya Siti. Sedap nama tu. Macam guru vokal. Kawan-kawan hari tu tak main? Kawan-kawan? Ha? Kawan-kawan yang kemarin tu? Oh, kawan-kawan tu. Mereka dalam Dewan Kuliah. Oh, Dewan Kuliah. Belajar apa? Belajar kat mana? Belajar kat USM, ambil new media. Ponting kelas kan? Mana tu? Nak tanya sikit. Kemarin, siapa yang nak pulang tengok you tu? Awak, you nampak ke? Pak Sepo pula, I tak nampak. Kan kemarin yang duduk ada test stage, bukan kat Hong Kong. Boyfriend you ke? Itu bakal yang panggil Pak I. Bakal? Betul. Betul. Sebenarnya, sejak you datang kemarin, macam inilah. Saya rasa suka sangat. Wow.
Miss Ringgit, bagi sama rata. Lepas tu, blah! Kita tak berasa kita siapa. Kita berjaya, kita berjaya. Ini, intro. Mempersembahkan The Amazing Zulan Akbar. Abang Kis, kan tak macam? Ya, Abang Zul kah? Abang Akbar kah? Eh, lama dah tau. Ni, Pak kata 5 saat lagi tak belah. Tembak siapa gajah. Mana dia tahu? Mana dia, Pak? Pak! Assalamualaikum! Assalamualaikum, Pak! Balik! Badut syarikat! Ni, mayat pergi kenduri! Lagi makan, ni! Jemaah sama-sama ada apa ni? Saya sempat, Assalamualaikum! Balkis! Masuk dalam! Senyum! Ni, senyumlah! Buat-buat nak benda-benda tak marah! Apa nak buat apa ni? Apa nak gantung gambar ni kat sana? Yang gagal. Jadi jangan susah hati! Ini dia Akhbar Khan, sentiasa sedia membantu. Pergi balik rumah, cari salon yang berhampiran, buang kakak ke rambut. Apa? Kalau macam ni, tutup je kedai, buang masa je. Apa yang saya sabar? Sabar! Tengok! Tengok, bos. Apa dah jadi? Pelanggan semua lari! Itulah, bos! 24 jam bercinta je kerja! Apa ni? Habislah. Sekarang ni, sabar, bos! Aku faham! Mestilah. Cut it short! Sekarang kita kena agresif! Hang kena kontak semua klien-klien yang lari tu! Ingat, klien! Bukan klien! Dan kita kena produktif! Kita kena semangat! Kita kena hidupkan semula! Akhbar Khan Agency! Pakar mencari jodoh! Mi! Hi all. Hi, Izzat. Yo yo. Bawa babi kuliah? Ya. Izzat, you datang ni cari kami-kami ni ke? Hey, I memang datang cari you all. Nak minta tolong you all. Tolong? You all nampak Siti tak? Siti? Oh, cari Siti. Dia sibuk ah. Lagipun dia tak suka dating-dating ni kan? Kalau ada apa-apa, bagi tahu kat WeA lah. You all, sebenarnya saya nak minta tolong you all sangat-sangat. Very important. You all boleh bagi tak nombor phone Siti? Hai, nombor phone Siti je ke? Nombor phone WeA ni tak nak ke? Nak, nombor phone you all semua nak. Tapi kawan saya nak, saya tak nak lagi. Saya nak nombor phone Siti sah. Because very, very important. Tolonglah. Ni, Jirah, ni je lah. Nah. Pinjam pen set? No, pen pun tak ada. Ada, tapi kat kedai. Siti, Siti, Siti. Nah. Okey. 04. You all. Ha. You all tolong pesan dekat Siti nah. Ha. Kata I akan call, I akan bagi 3 signal. Dah eh? Dah ni. Okey. 3 signal. First, I cakap I off. Signal kedua pun I dial I off. Signal ketiga tak ada signal dah. I call terus cakap. Okey. Okay. Okay. Thank you lah you all. You all help me a lot, you know. Malam ni jangan lupa mai. I guarantee I can play. Mai club malam ni I menyanyi. Thank you. Bye. Voila. Lakalah di tu. Muka skemak amai tu. Maaf, tak maaf. Gaji buta kan. Assalamualaikum, Mumtaz.
Abang. Lama tak jumpa no. Isteri nak kata buka kedai sendiri dalam ni. Bagus no. Dulu supervisor. Lepas. Itu Nana bagi duit kan no. Duit Nana lah duit siapa lagi. Kalau nak harap cik-cik Nana ada duit. Ni mami main sini buat apa? Hai, mami. Loh, kat buku mata ke dia lanjut tata kita tu tengok badan ni. Ha, oh, lagu nak dah. Oh, lagi lah. Ni mami, mami. Kak J bila pakai tudung ni? Tu kena lah bertobat. Takkan nak suruh sampai putih satu bala baru nak tutup pun. Dengar kata nak kahwin semua. Sungguhlah nak kahwin. Dengan Nana? Dengan siapa lagi dengan Nano lah. Sian. Sian. Pasal Nano tu kan masa dia muda-muda terang-terang duduk-duduk gila kan. Cik. Tapi cik tak teriukkan dia pasal dia umat lebar kan. Dia terpaksa pusing satu tanjung cari lagu cik ni tak dapat. Terpaksa terima lah muntas-muntas lah. Sian. Mami tak cik. Perempuan ada juga orang nak kahwin dengan cik. Mami pilih lah baju-baju mana pun. Sekarang tak cik lah. Tak apa. Cakap dengan Siti. Waalaikumsalam. Ni Siti cakap. Siapa ni? Ni Izzat lah. Yang menyanyi kat kelab malam hari tu. Nama Siti pun. Izzat dapat dekat kawan-kawan Siti juga. Abang Izzat. Abang Izzat tak menyanyi kat malam ni. Menyanyi hari-hari menyanyi ni. Boleh mampu. Kami getih lah. Siapa tu? Rumah Cina. Siti ya, saya telefon you ah, bukan mau order capoeira. Apa yang Siti nak pilih? Siti, hari tu kita sembang kat sana pun, sat-sat. Tadi Izzat telefon pun dah cakap sat-sat. Sebenarnya, Izzat ni ada hal nak jumpa ke Siti. Tahu, tahu. Tapi, ini bukan rumah Nana Tanjung, ini rumah... Masih? Halo? Ting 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 ting. Your call has been forwarded to me. Oh, siapa tu? Ha? 30 tahun dulu aku dah buat dah. Oh, ada dengan syarat-syarat pula. Nak kelecong ke aku? Siapa tu? Anda sembahyang belum? Belum, Pak. Muka you macam tosik masam, man. Tosik masam? Ni Nana, tosik masam ni lah. Nana duk gila dari dulu sampai lah ni tau. Alah, I melawak saja. Are you angry? Nana, cik ni tak syok lah Nana. Ni pi rata-rata mana-mana semua orang duk berkata pasal Nana dengan cik tau.
Nana tahu tak mereka kata apa? Mereka kata Nana ni gatai. Mereka kata Nana ni mengenyam. Lepas tu kan Nana, mereka kata Nana ni tua tak sedap diri. Allah. Yang dok kata tu bukan siapa dia. Mami J seorang ya. Dia tu Tokoh Sumbat. Eh, mana Nana tahu? Nana ni macam CIA lah. Buat pula Nana tak tahu. Bukan takkan kita saja. Sampai anak-anak tu. Mami J ni dia dah tahu kata Mumtaz tu nak kahwin dengan Nana. Dulu dia duk tackle Nana. Nana buat tak kisah. Ha. Keluar Nana tu. Tapi Nana ni boleh tahan juga tu. Laku lagi tu orang macam ni tu. Oi. Hei. Tengok keting lah. Saya masam ya? Ha? Apa dah makan belum? Belum lagi, Pak. Tak ada apa nak makan pun. Awak tak masak? Ha? Duduk rumah macam ni punya sehari suntuk. Awak tak masak? Pak. Cik minta maaf, Pak. Ini semua salah Cik, Pak. Cik tak ada nak masak. Cik kalut sangat siang tadi. Cik basuh pinggan, basuh baju, basuh kereta, mandi kucing. Alah. Cik tak tahu nak masuk, tapi Cik sakit tak larat nak buat campur. Cik pun sama. Cik langsung tak ada masa nak belajar, Pak. Eh, apa tak malu ke anak dara cakap macam tu? Ha? Kerja-kerja macam ni semua di rumah ni? Patut hampa kena buat. Belajarlah. Tak ada belajarlah ni, Pak. Pak, cek lapar sangat. Ni perut sakit dah ni. Mai dah. Aduh. Cek pernah kena migrain dah ni. Angkat ni, Nisa. Sakit apa pula? Jatuh? Cek. Cik bila tengah malam cik kena penyakit hati dengan mulut, Pak. Oi, macam penyakit lembu pula. Ha, sudah. Hamba tahu saya berapa lah. Pak. Dah lama cik tak minta apa-apa dari Pak. Tak sangat kalau Pak dapat sediakan seorang tukang masak untuk rumah ni. Oh, tukang masak. Ha, lagi? Tak bantu rumah boleh juga, Pak. Oh, bantu rumah boleh juga. Ha, tukang urat memang tak mau. Nak. Ya. Sudah. Nak pergi salin baju semua. Bapa bawa pergi makan di restoran. Ha, awak apa tak siap lagi? Ha? Ha, okeylah. Besok bapa suruh Akhbar cari dua pembantu rumah. Okey? Thank you, Pak. I love you so much. Sama-sama. Nak pergi cepat. Sakit-sakit. Wah, apa ni mangkuk ni ada parking kereta sini? Tak patut sungguh lah. What is your next step? Next step? Of course, call my mastermind. Hello. Hello. Hello, baby boy. Kat mana tu? Ah. Alah, baby boy tengah sibuk ni, tengah import export minyak ni. Eh. Hey. Awak yang ingat saya ni? Ni, berapa banyak kapal yang nak beratur ni, ni tunggu minyak ni, ni. Cuba dengar. Hello? Hello? Haa, tu bunyi horn kapal tu. Ni, awaknya. Baby boy, ni ada berita best ni. Pak dah terima idea saya tau.
So kita semua dah percayalah ni. Jadinya baby boy dengan Zul kena menyamar jadi orang gaji. Alah, takkanlah baby boy nak jadi perempuan pula, leceh lah. Relax lah, kau tak nak jumpa hari. Macam ni, baby boy berlakon je lah. Tadi duduk kacik lah. Habis tu masak-masak kemai-kemai rumah, takkanlah baby boy tak yang buat. Oh, pasal masak dengan kemas. Baby boy tak risau. Tu semua, kes boleh buat. Yalah, nanti saya fikirlah. Okey dah, I love you. Alright. Yes, yes, yes. Sadaqallahul Azim. Dek, apa am tak dengar dah sadaqallah apa siapa? Nah, depa dah buka, saya bagilah penutup. Ah, penutup. Ah, nak menyingkup. Ni apa dia tu cerita ni? Ni pasal apa jumpa kat sini? Jumpa kat rumah ke sana? Ah, jangan mimpilah nak om jumpa kat rumah. Ah. Muka ni lagi. Nana, awak dah jadi tension ni. Macam mana aku tak tension? Aku kesian dah tengok anak-anak aku kerja di rumah sampai tak berhenti-berhenti. Nak tunggu hampa masuk Minang pun, bila? Lah, tension pasal tu je. Besok juga saya main masuk Minang. RM50,000? Diskaun sikit kan? Ansuran mudah boleh? Hang ingat mudah nak hidup berkeluarga? Ni depa katalah, bukan saya kata. Depa kata kalau kita dah berumah tangga ni, rezeki melimpah-limpah. Kalau tak percaya Nana cubalah. Ah, yang tu depa kata. Tapi kalau hang bukan rezeki melimpah, rezeki tumpah. Sudah, jangan cakap banyak. Esok hang buat main dua pekerja. Satu tukang masak, satu pembantu rumah. Kebetulan memang ada dalam simpanan muzium saya. Besok juga saya buat main. Betul kan ni? Betul. Tak apa, aku tunggu. Kalau hari ni. Ingat, kita buat seperti mana yang kita rancang. Jangan sampai kantoi. Kontrol, kontrol. Kita dah sampai lah. Okay, kita balik. Assalamualaikum, Nana. Waalaikumsalam. Nana, Nana, apa khabar Nana? Apa baik? Nana. Ya, ya. Ni saya main ni ada bawa ni orang gaji perempuan yang Nana minta tu. Oh. Kalau nak bawa rumah boleh. Tak best, tak best, reject, reject. Hai Nana. Hai, boleh masuk to you Nana. Dah, sudah. Sudah. Hei. Perempuan macam ni sepatutnya kerja night club. Bukan di rumah aku. Tengok pakaian ni semua. Tak cukup benang, tak cukup kain. Pi beli benang, pi beli kain. Bagi dia pakai dulu. Hei. Tak apa. Oh, balik dulu eh. Okey. Hei. Allah. Kita cerita sembang kat dalam lah lagi bagus. Aduh, hang pun pi balik. Ya. Cari yang berjenis sikit. Ya, besok saya bawa yang lain pula. Terlalu seksi ku.
situ lah tu kira. Pak? Ya. Oh, Pak. Ya, ya. Pemantu rumah yang Abang Akbar tuan cari. Haa. Oh, Pak. Nana. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Nana. Waalaikumsalam. Ni, boleh cerita kat Nana? Apa kemahiran hampa dan kebolehan hampa? Saya ni segan nak cerita. Macam-macam saya boleh buat. Saya boleh buat magic, saya boleh main wayang kulit, mayu, saya putar kondakoli. Patutlah tangan tu kasar macam kata pasiak. Tak, sebenarnya saya ni memang pakar dalam bidang masak-memasak. Hari ni saya masak, semalam siap. Nana, saya pula pembersih rumah. Luar dalam boleh buat. Kepakaran saya dalam landscape. Macam taman-taman Nana ni. Daripada saya bunga, saya boleh buat berbunga-bunga. Macam tu. Nana suka ya tu. Nana, agak-agak bila kami boleh start kerja? Tangan ni gatal dah sangat nak masak. Ni belum masak lagi ni. Tahu gitu? Tak apa. Sama lah kita, Nana. Tangan ni boleh duduk diam kat. Kita nak kerja, Nana. Tak apa, tak apa. Hari ni juga boleh start kerja. Hari ni, Nisa. Oh, ya, Pak. Han bawa mereka masuk ke dalam. Bapa nak pergi dewan tengok budak-budak berlatih boria. Okay, Daddy. I love you so much. Bye, Nana. Bye, Nana. Selamat baik-baik. Hai. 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 Ni adik bongsu kami. Nama dia Siti Hajar. Dia paling nakal dalam rumah ni. Ni abang Akbar ya, Abang Saud dia tukang masak bau kat rumah ni. Hai. Siapa? Ini tukang kebun kita. Zulkarniah Abang Saud. Tukang kebun kita, Zulkarniah. Dah lambat, dah lambat. Sudah. Macam abang. Apa? Ini pula macam muka Abang Zul. Ya Allah, kalau hari dekat lagu ni mampu kita. Besar rancangan. Mati-mati aku ingat dah kantoi dah tadi. Tapi tak kantoi lagi. Dapat lagi. Jom. Bye-bye. Have fun. Bye. Baby girl. Baby boy. Kita berjaya. Sampai sanggup nak gelesak macam ni semata-mata nak jumpa you. Oh, walaupun you berpakaian macam perempuan, tak bermakna you boleh peluk I, okey? Sorry, Bob lah. Tapi akhirnya tercapai juga impian you nak menyamak adik perempuan, ha? Maafkan. Cuba tengok sikit. Nak tengok? Nak. Cuba tengok, tengok sikit, tengok sikit. Cantiknya. Macam mana? Lawa tak boyfriend ni? Girlfriend ni? Boyfriend ni? I knew. Ewa. Ya Allah, anak siapa ni? Tapi itulah kan? Tak sangka nak kak tu. Pala dia. Geliga juga tu. Ayah abang-abang sama. Ya? Kalau bukan pasal dia banyak idea, kumpulahlah kita lah. Dapat jumpa macam ni. Kebunan-kebunan juga. Kita tak boleh macam ni selalu. Letihlah. Maksudnya? You kena juga ikhtiar cari RM50,000 tu. Kalau you betul nak nikah dengan I. Kalau tak, I cari lain.
don't play fool, eh? I never play the fool lah. Music, please! Nisa sayang, engkaulah jiwaku. Cahaya dirimu menerangi hidupku. Bang Amarku sayang, degupan hatiku. Tanpa dirimu, hilanglah nyawaku. Hai degupan hatiku, penerang jiwaku. Putri Balkisku sayang, engkaulah ratuku. Tanpa dirimu, tetap makalah hidupku. Oh putra tambangku, jiwa diriku. Tanpa dirimu, sejarahlah aku. Hai degupan hatiku, penerang hatiku. Bersamalah kita melayar bahtera. Ni macam mana? Seronok ke kerja kat sini? Segan lah, Abak. Sebenarnya, cik memang seronok sangat. Aha. Anak-anak Nana ni semua baik-baik sungguh. Pandai Nana jaga anak-anak. Nana aku dapat kurang. Segak, baik. Nasib baik aku dah nak menikah. Kalau tidak, dadah dengan hau lah. Apa? Habak kat Mami Muntas, ha? Alah, melawak je. Hari sudah nampak dia. Hang ambil udang ni, hang buat biryani malam ni. Ada tetamu nak main. Siapa nak main, Pak? Alah, siapa lagi? Dua ekor badut tu lah. Akbar dengan Zul. Hang telefon dia pun main, ada hal mustahak bapak nak bincang. Okey, satgi. Satgi cek di telefon. Ni, mana lagi sekor ni menah tu, mana? Ah, dia tengah petikkan ekor dia.
Dia pergi jiran pokok. Ha, tak apa lah. Ha, bapak pergi sembahyang lah ni. Ha? Not to hurry. Ini kan Akhbariah merangkap Akhbar Khan. Bukan saja pakar mencari jodoh, juga pakar masak nasi berani. Tak apa, Lani, you pergi cari daun bawang dan makan tan. Mana ada orang masak berani udang pakai bunga apa? Daun bawang dengan buah kentang. Eh, what? Lani dia pun tak pakai semua benda tu. Iya, ni pergi masak kedok ni. I tahu lah masak-masak ni. Cuma yang ini je, I tak tahu. Macam mana nak buat ni? Saya berani udang, kita suruh Kis pergi beli. Ini masalah besar ni. Macam mana nak jadi Akbar dengan Baria dalam satu masa? Kantui. We'll see tonight. Alah, you be call Akbar. Bagi saya cakap dengan dia. Ambo, istimewa untuk masakan hari ni noh. Macam nasi beli kau tak masak ni. Oh, tak sia-sialah saya recommend kau masak. Nana, Nana. Ni, sebelum makan, Nana nak bagi tahu semua. Ha? Nana nak mempercepatkan perkahwinan Nana. Ha? Yay! Tapi Nana, pasal RM50,000 tu macam mana? Cik tak cukup lagi. Ah, yang RM50,000 tu Nana cancel lah. Cancel? Cuma hampa siap RM5,000 saja. Ini tak adil. Mana boleh? Saya hari-hari penat-penat duk kumpul duit. RM49,999 saya tak cukup. Sikit saja. Hantu saya duk mabuk. Baria, bawa ayah basuh tangan tu. Apa? Lambat sekarang ni. Ini lah. Ini apa? Dah ni awal ni. Masih apa? Kekut. Tak maaf lah. Baria? Mana ayah masuk tangan ni? Restoran ni bisnes bagus nak. Oh, alhamdulillah. Malam ni we lepas Cik P. Sampai tak ada tempat dulu. Oh, bukan kata tak ada tempat. Ambil pinggan pun nasi berdiri. Dia pampakan lagi. Pasal apa? Masakan dia tu sedap. Jauh tak makan lagi ni. Cik masak tak sedap ke? Ni, nak makan apa? Ayam masuk tengah. Tak pergi. Apa ni? Masuk. Pergi lepas sikit. Apa ni? Akbar! Mana dia Akbar tu? Orang dia tunggu nak makan! Cik pergi balik Akbar. Akbar! Sahabat. Allah maklum sajalah dia tu. Ha, bangsa orang tua-tua ni macam tu lah cerita dia. Apa enggak? Allah, abang saya tak pernah ada. Tak gitu ke? Ha, yang tu, yang tu. Ni, kau yang ni lambat sangat? Sebab saya tak cepat. Saya sakit perut. Oh, macam tu. Ha, makan. Bada! Pemain pecah! Nani? Awak pula? Dia main balik ni, sakit perut. Excuse me. Dia salah makan ni, Pak. Ha? Salah makan. Belum makan lagi pun dah salah. Baria? Awak budak ni lambat sangat ni. Awak dah macam... Tak apa. Pak duduk makan. Biar cik yang pergi ambil, okey? Pak rehat lah. Sat. Kau nak tak sel malam. Haa. Nak dapat jam. Oi, maklumlah kita bangsa nak pasang lagi ni orang. Awak
yang lambat sana ni. Bila nak main tempat Zul main golf, boleh kita practice stroke dan sama-sama. Allahlah ni fikir tengoklah, terlampau ramai sangat customer. Ha, bukan boleh harap kat orang sangat bisnes ni. Maklum saya lah, bukan kau? Nana, ya, datang. Oh, yang lambat sangat? Cik cari kencang dalam belakang. Cik cari kencang dalam belakang. Oh, awak tak ambil jalan macam ni? Jalan tak ada. Oh, cepatlah kau mana, Abang Akbar. Apa ke ni? Lah, Akbar? Akbar, cepatlah pergi panggil Maria. Maria, cepatlah pergi panggil Abang. Bila cepat. Makan dulu. Cik pergi cari Akbar. Akbar, mana ni? Alah, makanlah budak ni. Pun nak awak jemput mana agak pula? Tek baju Nana. Nana oh, yang ni? Nana. Ya, baju ni beli yang betul. Ajar, mana? Super market lah. Super market. Oh, yang ni beli juga gantung-gantung. Nana pakai semua good pattern. Oh, okay. Ah, Nana dah sampai dah dia. Macam mana? Lega lah. Oh, lega. Nana minta maaf semua lah. Oh, tak apa, tak apa. Nana makan kita. Makan, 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 makan semua. Ada. Jangan kacau. Angkat dia bawa pergi hospital. Angkat. Ini macam mana ni? Ha? Bawa dia pergi hospital. Allah. Berat dia. Padahal kukul. Berat. Nah, mungkin tu betul masalah dia. Tak apalah, kisah tak usah risau. Pasal Zul, nanti Abang Akbar tolong selesai. Kalau susah sangat, Kak dengan Pak saja kahwin dulu, nah? I don't mind. I can wait. Hey, mana boleh macam tu? Kita dah janji nak ikut plan, kita kena ikut plan. Okey? Jom. Ni, Kak. Kis nak jumpa Zul, Sat. So, apa-apa hal? Kak tolong cover nah. Eh, Kis. Cakap dengan dia elok. Ingat? Selat Pulau Pinang, lautnya tenang. Eh, kenal pula pantun ni. Lautnya tenang, di situlah tempat. Oh, kenapa melaju ni? Cukup main, saya tunggu lama kah? Kis, macam mana boleh terlepas? Pak you tak marah kah? Pak, dia okeylah, sorai. Ni, you ni, bila nak bawa family rumah? Kak dengan abang kau settle dah tau. Ni kita berdua saja. Kis. Awak tak faham lagi. I cakap tak ready lagi lah. Can you please try to understand me? Janganlah pressure I macam ni. Eh, pressure apa pula? Nama macam mana lagi dulu bila Pak kata sediakan RM50,000, you kata tak boleh. Susah nak kira lah. Susah nak cari, susah nak simpan. Lepas tu bila Pak kata tak apa, alah ni, macam-macam pula. Apa lagi? Banyak lagi sebab-sebab yang munasabah sebab kita kena tunggu lagi lama sebelum kita kahwin. You, apa kata you habak mai kat I? Apa masalah you sebenarnya? Kalau I boleh tolong, I tolong. Tolong. Betul nak tolong? Kalau nak tolong, sabar sikit boleh tak? Sejak bila you gedik macam ni? Weh! Wah! Siapa yang gedik-gedik, ha? Siapa? Oh, you yang dah gedik cinta dengan I. Lepas tu orang lain yang pergi buat dialog. Saja pergi tukar lah. Hey, cakap baik-baik sikit, ha? I mana ada tukar dialog. I ikut skrip sebiji. Oh, you did not just go there. You know what? Zul, you dengar sini. Lah ni, I bagi you 24 jam tempoh untuk buat keputusan, ha? You either take it or leave it. Assalamualaikum, ambil rajinnya anak darah. Waalaikumsalam. Mana Pak Abang? Abang baik, sihat walafiat. Ni, awak penuh buat kerja rumah semua ni. Patutnya anak darah tengah bertunang.
Tok Sah buat kerja semua ni. Darah tengah mana? Tak ada apalah, Mami. Jemukkan je. Tak luak darah manis ni. Dah lah, Noh. Dia nak tanya kan? Mana pi? Apa? Tak nampak batang hidung dia. Akbar sibuk, Mami. Ni sibuk dengan hal perkahwinan ni lah. Pak suruh dia buat. Bu. Lagipun buat apa nak main sini? Kalau main sini pun sekejap orang mengatau pula kan? Yalah, Noh. Tapi sajalah Mami nak abak, Mai. Kita ni orang perempuan dah nak kahwin. Kalau kena jaga jantan elok-elok pasal mereka tak boleh percaya. Awak yang Mami kata lagu ni tiba-tiba. Ah, awak ni nak abak kan ni? Ni, anak Pak Yoh ni. Anak Pak Yoh yang laki Cik Beda. Adik Pak Limah tu anak dia lagu Cik lah. Nak kahwin dah kan? Lepas tu, tahu-tahu lepas kahwin, rupa-rupanya jantan tu ada bini di luar. Bini lain tau. Oh, ya ke? Tapi, Abang Akbar tak macam tu kot. Oh lah, Mami malas nak bercakap. Orang kata Mami banyak Korea lah, bawa mulut lah. Eh, doa. Cik tak kata Mami macam tu lah. Tak nak? Ha, itulah pasal Mami kesian kat Cik. Mami tolonglah Abang kan. Kita kena jaga pedul elok-elok jantan ni. Pasal kalau tidak, kita ralik sikit dulu kan. Mereka jual kita habis. Ha. Mami nak masak sebenarnya. Banyak kerja lagi. Eh, jatuh habis tak ada. Lihat dulu lah. Hello? Hello? Baby boy? Ah, baby girl. Kat mana ni? Dah makan lah? Baby girl tak mamam lagi. Baby boy dah mamam. Dekat ofis ni sibuk sangat ni. Minum tak sempat ni. Baby boy, I ada benda nak habak ni. Nak apa lagi ni? Pak up lagi ke duit hantaran? Bukan. Bukan ni. Pasal kiss dengan Zul. Dia pun macam ada masalah je. You boleh cakap dengan Zul tak? Sibuk lah. Ada orang main. Nanti sambung lah. Hello? Hello? Encik Akbar! Yo, what's up, my friend? Wait. Firma! Firman! Kel! Firman! How are you? Okay. I don't know what's up, but something's down. Perubahan ketara. This is what we call ho-ha. Bleng-bleng. What about you? Oh, I'm very well. How are you? I'm also doing well. Only my body is not delicious. You know, many wind in my body. Angin, you know, angin. Tak apa. Anyway, apa yang saya boleh bantu? Saya datang nak cari perempuan. Hey! Tang ni bukan tempat cari perempuan lah, mangkap. Sini tempat cari jodoh. Oh, saya silap cakap. Sebenarnya saya dah jemur menjadi jejaka PPTTL. Berdia tu? Paling popular. Tapi tak laku. Sebab itu saya datang jumpa Jakbar. Cari jodoh. Kalau Pak tuduh, ini Akbar Khan. Wih. Sentiasa sedia membantu. Wih. Jadi bagi tahu nak yang macam mana. Bagi tahu. Saya nak anak Nana Kasim Mustafa. Yang nombor dua, The Office. Yang nombor satu, Yuda Kebah. Atau lepas. Brother, you lambat seminit je. Parkis tu pun dah ada orang yang booking. Betul? Booking? Siapa? Zul Golfer? Tak lepas. Apa yang tak lepas ni? Zul itu dah ada isteri. Ada seorang anak. Takkan Balkis nak jadi isteri nombor dua? Tak lepas. Kalau dengan I, Brenio. Lepas. Mana itu orang cerita ni? Tentang you nak buat fitnah kot. Fitnah? Tahu. Kalau pergi tempat tu, mesti jumpa. Baik. Saya sendiri akan pergi siasat nanti. Jodoh saya macam mana? Saya kaya jas kan? No problem. Thank you, Mr. Akbar. I love you. Ho ha! Bling. Asyik!
ni bos. Anak Nana tu recommend lah kat saya. Kita berjadi saudara. Saudara? Ha. Ha nak jadi saudara lah. Mau ah. Ha jaga ofis aku dulu. Aku nak pergi keluar sasat. Hop. Belengi-belengi. Boleh bos, boleh. No problem. Ha ni rumah dia yang ni. Siapa ni? Nama saya Akbar, kawan Zul. Oh. Ni... Ni bini dia. Ni anak dia. Baba. Eh. Baba. Ni, masuk. Tunggu duduk. Masih. Sak dah anak. Ni... Zul tak ada. Dia tu mana nak lekat kat rumah? Tu, depa kata dia duk gila dengan anak orang kaya kat Tanjung tu. Tak tahulah bila nak berubah. Lep tu eh. Habis tu akak tak marah ke? Takkan diam je. Apa tadi nama? Akbar. Akak nak buat apa Akbar? Ha? Buat bodoh lah. Dah lah ada anak seorang. Duit pun tak ada. Kalau akak ni solo, dah lama akak tinggalkan dia tau. Habis tu makan minum akak dengan anak semua macam mana? Makan je lah apa yang ada. Biskut kering, teo. Hari teo, teo, teo. Tak apalah kalau lagu tu. Saya ingat saya minta diri dulu. Jemputlah anak dulu. Eh tak apa tak apalah. Zul pun tak ada. Tak mandi pula orang pandang. Ni ambil ni lah buat belanja. Eh tak payahlah. Eh tak apa ambil buat belanja. Eh ikhlas. Ambil lah. Saya balik dulu lah. Terima kasih lah Akbar. Ni. Pak Min RM10 boleh. Nak isi minyak. Ambil je lah balik. Tak. RM10 je. Yang masalah akak tu nanti saya akan cuba setelkan. InsyaAllah. Saya balik dulu. Terima kasih Akbar. Assalamualaikum. Salam. Cuba swing sekali. Cuba. Ay, tak betul tu. Meh abang tu tunjuk ya. Tangan tu salah. Pegang macam ni. Lepas tu tarik. Kan. Badan tegak sikit. Tegak sikit. Nanti badannya. Ni baik pergi gym. Kalau senang nanti boleh ikut abang tu pergi gym. Okey. Lepas tu tegak sikit. Lepas tu swing. Kau rasa aku punya swing lagi kerai kan? Kayu pun lagi kerai. Jumpi menjanya. Saya kira. Oh ni brother main pukul-pukul kepala. Nak jadi Nana Kasim Junior ke? Nana Kasim Junior ni hang nak jadi Naya. Oh, hang ingat aku melawa. Ha? Hang ni memang habdak lah. Awak ni brother. Oh, selama ni hang tak bagi tahu langsung hang dah kahwin. Dah nak bini. Hang ni betul lah. Hang buat Naya kat Nana. Hang buat Naya kat Balkis. Hang buat Naya kat nak bini hang. Yang paling aku tak tahan. Orang semua kencing kat toilet. Tapi hang kencing aku. Brother. Sorry bro. Awak tak niat nak kencing. Cakap terus terang memang nak beritahu tapi tak tahu macam mana nak beritahu. Betul bro. Sorry bro. Silap bro. Hang bukan silap. Hang penipu. Hang dom kami. Tak. Ambil hang tu. Lah ni. Mulai hari ni. Aku tak mau hang jumpa Balkis lagi. Tak boleh jumpa Balkis lagi. Melawan. Nah. Lah ni hampir balik. Hampir balik jaga anak bini hang. Balik. Balik dulu kan. Tu balik. Tu balik dulu. Hei, aku nak pergi. Mana tadi? Hey boy. Mai sini. Ada apa bang? Ni, hang nak buat apa ni? Tak nampak, aku tak bola lah. Eh, hang tak nampak ke aku pakai spek gelap? Mana aku nampak? Lah ni berapa biji bola duduk ada ni? Ada RM10,000 lah. Oh, matematik bagus lah. Ni, mulai hari ni, hang tak payah aku take bola lagi. Hang relax, saya boy punya. Hang mulai hari ni, aku nak hang kutip bola ni tiap-tiap hari selama 200 hari. 200 lagi? Kutip hari ni cukup lah, bang. Kutip. Kis, cepatlah Kis. Ironisa.
Ni, Mai Sat. Airon Nisa, Mai Sat. Mami. Mai Sat. Mai ni. Awak ah, Mami. Ni. Ya, Mami oi, awak. Mai Sat. Dah, pak ni. Ni. Ini tu, ni mai sana habang ni. Loh, laguan no nak habang salah, tak habang salah. Tak apa habang saja lah no. Ni, Mami dengar kan kata, ni, habang kan dia ada markah lain di luar no. Ish, betul ke ni, Mami? Mami dengar lo, kata dia dengan markah tu, ada anak dah. Hari-hari dia pergi sana dah, puas sana dah. Baru dia main dating dengan cik. Kesian lo. Ish. Mami, siapa habang kat Mami ni? Adalah Mami tak boleh lah nak bagi tahu sumbar-sumbar yang boleh dipercayai. Mami kena kabarlah Mami punya sos. Sos ni Mami nak buat sos lah ikan goreng, ikan hangui dah. Macam mana ni? Kak, boleh percaya ke Mami tu? Tak tahulah Kis. Kis, Kis tolong Kak nak. Teman Kak percaya apa-apa. Please. Okeylah, jom-jom. Tak pada badan ni. Ya Allah. Zul nak kenalkan isteri Zul. Yang tadi tu anak Zul. Abang Abah tak salah kah? Abang Abah cuba nak tolong keluarga Zul je. Betul itu. Sebenarnya Abang Abah yang banyak tolong kami. Kalau tak kerana dia, tak tahulah apa jadi dengan hubungan kami ni. Dialah yang banyak nasihatkan Zul ni supaya berubah. Ha! Kiss. Patutlah macam-macam alasan. I tak marah. Cuma I terkilan. You tipu I. You tipu family I. Tapi Allah tu maha adil lah. At least law ni, dia tunjuk siapa you sebenarnya.
Tak nak! Eh, Zul, hantar luar ni saat kereta sabar ni. Kereta aku. Aku balik lah. Pasal apa nak jumpa kat sini? Kalau bapa I tahu, mampuilah I. Siti. Apa ni nak jumpa sini? Pun susah nak jumpa sana. Pun susah aku nak jumpa dalam longkang, lagilah susah. Itulah masalahnya. Lagipun, apa yang penting sangat you nak bagi tahu I ni? Macam ni. Abang sebenarnya, Kat, I sebenarnya nak bagi tahu you something. I rasa suka. Hah? You dah gila kah? I masih belajar lagi tau. Kalau bapa I tahu, mampoi lah I kena cincai hidup-hidup. Mampoi. Bapak you jual daging kau. Hey! You dengarlah sini apa I cuba nak bagi tahu. Tak boleh. I minat je dengan suara you. You jangan salah faham. I suka tengok you perform. Tu je. Hai, I... Lagipun, I ada dua kakak lagi yang belum nikah. I tak ada masa nak bercinta. Sorry, Anna. I memang tak ada masa. I tak ada masa nak fikir apa-apa pun. You bawa tak? Bawa apa? Bawa bertenang. You dengar dulu apa yang nak cakap. You ada tadi cakap pasal kakak you kan? Ada. I nak cakap pasal kakak you lah. Kakak? I suka tau kakak you Balkis. I kan? I selalu tengok dia tau. I suka cara dia bercakap. I suka cara dia berjalan. I suka cara rambutan dia ni. I nak minta tolong you sikit. Kenapa? Tolong bagi surat ni kat kakak you. Ini postman lah. Tak payah pakai stand. Awak tak cakap orang wise. Lah ni, you ikut I, you hantar I balik, I kenalkan you dengan Kak Balkis. You bagi sendiri surat tu dekat Kak Balkis. Okey. You. Oh, you ada rumah tak? Tak ada, pergi Boria. Line clear. Mentang-mentang kau tak ada rumah. Relax lah kak. Ini Abang Izzat. Abang kat Siti. Yang minat kat kau. Tak kira lah. Abang kat kau. Abang tongkat kau. Malu tu dah. Kau minta macam ni. Okay, masuk. Lawan. Aku tak siap. Assalamualaikum. Assalam. Sorry lah pasal hantar adik tadi. Jangan buat selalu. Sebenarnya, saya nak bagi surat. Surat apa ni? Ha? Lama ada orang benda macam ni? Baru. Surat cinta lah. Oh, nak bercinta lah ni. Try. Tak apalah, kat sini. Kalau sudi, bacalah. Tapi kalau tak sudi pun, bacalah. Mesti baca.
apa cerita ni? Janji macam mana? Lambatlah. Ni, Halban. Hang kan lambat, aku kan lambat. Ha? Hey. Ha? Hey, saya subuh-subuh lagi saya dah mai. Saya mai-mai je sapam tak ada. Saya balik dulu. Tuan saya dia mabel lah. Aku suruh hang bawa Zul mana? Relax lah, mai. Tak cerita dulu. Mai, ha? Apa orang marah ni? Nana. Hei, dengar. Bila nak tidur dalam. Ya, apa ni, Nana? Tak baik katuk-katuk orang untuk orang nak tidur. Habis, kamu aku pergi bantai ke dia? Ni kot lah menjaga aku. Ya. Ha, yang pasal Zul. Ha? Cik dah cuba call banyak kali. Habis? Tapi asyik perempuan jadi jawab. Perempuan? Siapa dia? Apa dia kata? Ambu-ambu, Nana. Bila bab perempuan laju. Ha? Saya tak tahu. Kau dia perempuan tu. Tapi dia duduk kata lagu ni. Nombor yang anda dial telah ditamatkan perkhidmatan. Terima kasih. Dia kata lagu tu. Soalan ni biasa aku dengar. Di mana? Alah, biasalah. Suara saya ni memang komersial banyak buat job VO. Oh. Lah ni, ha? Aku mau hang dengan Zul tu cepat sikit so dia pun masuk. Bilang. No problem. Lah ni juga saya bawa depan mai boleh? Ni, awak yang gelojoh sangat. Tunggulah dulu. Masuk mai dulu kita berbincang. Barulah kita buat kira. Tunggulah. Ni, ha? Yang aku pesan tak? Kat jemputan tu mana? Design dia, design dia. Haa. Ah. Sat, ada ni. Saya 2 tahun lepas lagi saya dah siap dah. Haa? Dah banyak ni semua. Ah, jangan risau. Ah, ni mana kata kalau kita nak buat yang grand-grandnya, wedding of the year, kita pakai yang besar lagu ni. Ah, kalau tak cukup tika, kita boleh pakai kad ni. Ah, tapi kalau Nana tak setujulah. Ada lagi. Ah, kita pakai yang ada patung Nana kat depan ni. Ah, kalau orang tanya anak siapa anak dia lah. Tapi singa rasa tak sesuai, tahu kena taruh kongkang. Kita taruh lubang golf luar. Ah, tak suka? Siapa kata tak suka? Aku, ha. Oh, maknanya tak apa-apa suka lah tu. Tak apa, pernah dengar kad jemputan dalam kad jemputan? Ah, kita ada yang paling ekonomi, paling murah. Baru 2 jam. I don't care. Terima kasih lah. Terima kasih pasal sudi datang. Sebenarnya... Ni, Izzat. Shortcut lah, nah. You ni penyanyi. Dunia you, dunia glamour. Celebrity, popular. Jadi kita tak usah buang masa, nah. Sebelum kita bercakap kosong, janji yang bukan-bukan. I nak habak kat you ni, yang pok I takkan setuju kalau kita berkawan. Nah, jadi... I am so sorry. Lagu tu lah. Nah. Bye-bye. Terima kasihlah. Banyak pasal diri saya yang awak tak tahu, kan? Saya tahu saya ni hanya seorang penyanyi di gelap malam yang memiliki MA in Architecture. Kerja seharian saya agak membosankan. Memang boring. Dan saya juga adalah pengarah di Architect Firm in Penang. Sebab tu jugalah yang saya menyanyi itu. Anyway, I live with my family. And kalau dengan kelulusan saya tu tak dapat memikat hati mak bapak you, apa kata kalau I suruh bapak I sendiri mai jumpa bapak you? Dato' Bukri Arif. Untuk berjumpa dengan bapa. Boleh tak? Arkitek, ha? Yang buat rumah tu. Ni peluh tu sangat pasal apa? Darah gemuruh. Apa kata? Okey lah. Saya minta maaf. Saya tak bermaksud sebenarnya. Bukan apa, baru kecewa. Saya ni baru fresh, jadi fobia nak berkawan dengan awak. You faham kan?
Tapi macam ni lah, kalau you betul-betul memang ikhlas nak berkawan dengan I, apa kata you bawa orang tua you mai ke rumah jumpa dengan Pak I, nah? Malu, tapi mahu. Nampak. Jom kita pergi minum ke? Boleh juga. Bulu. Aduh. Baby boy. Buat roti ke? Lain clear. Tusak dah pujuk-pujuk kan? You dah sakitkan hati I. You sakitkan tumit I. You sakitkan kepala otak I. Segala-galanya I sakit, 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 sakit. Baby boy. I'm sorry, okay? I salah. Baby boy sakit eh. I tolong picitkan, okay? Tak usah duk pegang-pegang. Kita bukan murim. Baby boy, janganlah macam ni. I'm sorry. I'm sorry, okay? Sampai hati buat air lagu ni. Air sedar siapa air. Hantar air balik kat apartment mau air. Baby boy, janganlah marah-marah macam ni, please. I dah mengaku air salah. I janji tak buat lagi, okey? I janji, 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 janji. 5 kali dah. Betul? Betul. Janji? Janji. Bukan janji lah. Bukan. Okey. Salah lagu tu, I nak you janji dengan I. Yang pertama, you jangan sesekali dengar apa saja hasutan orang. Kena percaya I seadanya. Okey, no problem. Yang kedua, cukup je 9 bulan kita menikah, kita kena ada small baby. Okey, no problem. Dah maafkan dah? Janji? Janji. Ayah, baby. Oh. Sekejap, ni si petang. Dah, sebenarnya biar cik terus terang. Awak, terus terang awak lama ni anak dan enggak? Tak ada lah, itu letih kenapa tu? Eh, dah, sebenarnya. Over to you, Studio C. Pak, cik minta maaf, Pak. Cik salah. Cik yang rancang semua ni, Pak. Cik yang suruh Abang Akbar dengan Zoomnya Mak jadi perempuan. Sudah! Akbar, aku tak boleh biar hamba macam ni. Aku kena bagi hamba menikah cepat-cepat. Sudah. Alhamdulillah. Terima kasih banyak. Hampir balik. Tapi cik tak ambil menyapu lagi. Tapi cik tak ambil menyapu lagi. Hampir menyapu tu baik aku. Minta maaf tangan kiri. Assalamualaikum. Oh, lawak semua. Alhamdulillah. Terima kasihlah. Semua dah selesai. Tapi Nana duk tengok ni. Mana dia Zul? Ha? Ni siapa dia? Adik dia kah? Zul memang dah pula ni Nana. Ni Izzat. Bakal maple. Anak kami seorang-seorang ni atau konteng-konteng. Kami tak ada anak lain dah. Tak boleh, tak boleh. Tak apa pula tak boleh kan? Bincang tengah sekolah hari ni tak boleh, tak boleh, tak boleh. Kenapa boleh lah, weh? Minta maaf. Maksud Nana, tak boleh kalau tak bincang. Ya, ya, ya. Ni apa cerita ni? Sat, Nana, Sat. Apa? Minta maaf lah, Nana confused. Tiga ni anak dara. Proceed, proceed. Terus. Terus macam mana? Boleh tak? Bincang lah, bincang lah. Ya, ya. Bisik macam lebah panggang burung lah. Ah, jadi lah, jadi. Boleh lah tu kira jadi. Alhamdulillah. Jadi. Alhamdulillah. Nana, kalau Nana tak keberatan, bila kita boleh buat kenderinya? Oh, bagi Nana mana nak berat? Ringan ni aja. Kalau boleh tu, biarlah. Minggu depan kita selesaikanlah semua ni. Kalau Zul dah... Kalau Izzat dah setuju, Balqis pun setuju, minggu depan kita langsung kalah perkahwinan. Alhamdulillah. Lagipun Nana ni pun tak sabar tak nak kahwin. Tak sabar. Ni, minggu depan lah.
kalah ni. Apa ni? Selamat pengantin baru, semoga kekal abadi bahagia. Pergi farmasi, beli ubat tahan muntah. Ubat yang mengeluh? Saya takut terbang tinggi-tinggi, Hayat. Oh, Hayat. Izan, ada pasport di cari? Oh, pasport? Ada. Ni. Tak kat mana tadi? Kan nak bagi dia dekat bilik tadi. Sempat. Cari mata. Mana ni? Kau. Kat sini kot. Baby boy tertinggal atas katil. Allah. Ish, apa? Nak pakai tu. Jom boleh ambil. Hei, perkara yang mustahak, puan hamba boleh lupalah. Jom boleh ambil dulu, jom. Tak payah. Kapal terbang bukan nak tunggu hamba. Ingat, ambil check-in pasport. Sudah, jom. Habis kami macam mana? Hamba balik rumah. Honeymoon. Daripada anda dengar lagu Tenggol-Inggol, hamba zikir lagi pahala. Sudah, jom. Tengok, mereka pun happy-happy yang kena duduk rumah. Tidak, abang marah ni. Eh, tak pegang-pegang. Ingat Daddy pun tak sedih kalau tak dapat ikut Pak pergi Paris. Cik pun teringin juga nak jumpa Paris Hilton. Gatai lagi tu. Dah lah buat sana, gatai lagi. But not to worry. Not to worry. Cik Mohon ingat pasport ada. Jom nak lagi ni. Nanti dulu. Takkanlah kita nak ikut Pak. Tak ragalah. Ni, tengok dalam ni. Kita dua je esok. Di mana? Di Hawaii. Baru.